Youbaby, we love, we care. Faktor tertentu juga boleh menyebabkan anak ibu-ibu mengalami risiko untuk batuk berkahak. Antara faktor boleh menyebabkan bayi anda mengalami risiko untuk batuk berkahak adalah: yang pertama, terdedah kepada udara tercemar seperti asap rokok, asap industri dan pencemaran alam. Yang kedua, alahan yang berpunca daripada habuk, debunga, wangian dan bulu haiwan. Yang ketiga, faktor cuaca seperti cuaca yang terlalu panas atau sejuk. Yang keempat, tidak mengambil vaksin. Yang kelima, virus yang menyebabkan demam atau selesema. Yang keenam, disebabkan bakteria. Cara mencegah batuk berkahak pada bayi ialah: yang pertama, elakkan anak berada di persekitaran yang berhabuk dan asap. Yang kedua, pastikan persekitaran bersih dan sesuai dengan anak. Yang ketiga, pastikan pemakaian anak bersesuaian dengan persekitaran. Jika persekitaran sejuk, pakaikanlah pakaian yang sedikit tebal pada anak-anak. Yang keempat, jauhkan anak daripada haiwan peliharaan yang berbulu. Yang kelima, menggunakan produk Youbaby Krim yang mengandungi habatus sauda, 𝐓𝐢𝐤𝐬, minyak kelapa, minyak bawang putih dan daun gelegang yang boleh merawat batuk berkahak serta boleh dijadikan emergency kit. Tak perlu susah-susah ikut petua lama, guna Youbaby Krim je. Mudah kan? Dengan 3 kali sapuan, boleh membantu masalah batuk berkahak anak anda. Jadi tunggu apa lagi? Dapatkan sekarang!